Okay, alhamdulillah, syukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Misi bantuan kemanusiaan ke Gaza akhirnya selamat. Telah kami laksanakan ibadah tanggungjawab yang diamanahkan oleh Yang Makbomat Perdana Menteri Datuk Seri Muhammad Najib bin Tun Abdul Razak dan seluruh rakyat Malaysia yang tercinta. Walaupun pelbagai kekangan telah berlaku, kami berhadapan dengan pelbagai dugaan khususnya dari sudut keselamatan. Akhirnya Allah Subhanahu Wa Taala telah memungkinkan, menzahirkan hasrat kami telah berjaya 40 tan, 20 tan ubat-ubatan dan peralatan dan makanan 20 tan telah selamat diagihkan kepada rakyat Palestin yang sedang menderita di Gaza. Kita sedang usahakan membawa 100 kanak-kanak dan rakyat Palestin yang sudah tercedera, yang putus kaki, tangan, mata tercabut dan sebagainya. Kita dalam urusan ini, insyaAllah dalam masa yang terdekat ni mulalah mereka boleh datang ke Malaysia. Duta Besar kita sedang uruskan segala dokumentasi berkaitan dengan visa dan sebagainya. Kita telah bekerjasama dengan beberapa hospital seperti Palestinian Hospital, Hospital Nasir Institute Hospital, Al-Salam. Ada beberapa hospital di Mesir yang akan menempatkan mereka ini sementara kita membawa pulang ke Malaysia. Saya bersyukur kerana negara Malaysia, negara yang terawal masuk, mewakili 30 juta rakyat Malaysia, rakyat dia menyatakan kepada kami, bukan bantuan yang kamu bawa itu kami menilai. Semangat, roh perjuangan yang kamu bawa, rakyat Malaysia, 30 juta orang datang membantu kami. Waktu hujan peluru turun begini, kamu berani datang bersama-sama dengan kami. Maknanya kamu sudah sanggup untuk syahid. Itulah semangat yang mereka tunjukkan kepada kita dan nyatakan mereka akan terus mempertahankan Masjid Al-Aqsa insya-Allah untuk mereka nak mempertahankan daripada Israel masuk ke bumi Gaza itu. Bismillahirrahmanirrahim. First of all, I just would like to express our heartfelt gratitude really for the Malaysian government, for Honorable Datuk Seri Najib Tun Razak, who instructed the delegation and the team to go to the state of Palestine, to Gaza, led by our dear brother Datuk Seri Abdul Aziz Abdul Rahim. The mission was successfully done, alhamdulillah. Most important that the Datuk Seri and also the Malaysian ambassador in Egypt and Palestine accompanied the delegation, and the medical assistance, food and other things have been forwarded and handed over to our people. It was indeed a successful mission, and it was needed.